Tutorial Warehouse Address. Pergi ke bahagian Support, pilih Warehouse Address. Di bahagian ini, anda akan mendapati ada 4 alamat warehouse. Yang pertama, Mywau A Warehouse. Yang kedua, Mywau C Warehouse. Yang ketiga, Liwu Warehouse. Dan yang keempat adalah Shenzhen Warehouse. Di bawah ini, ada 4 lagi alamat. Alamat ini sama dengan bahagian di atas. Perbezaannya adalah, alamat di bahagian atas adalah untuk kita copy alamat key-in dalam tabau, manakala di bahagian bawah adalah alamat untuk kita chat atau berbual dengan seller. Dua fungsi yang berbeza tapi alamat yang sama. Login akaun tabau anda, pergi ke profil anda, tekan account management, translate kepada English, pilih shipping address. Di ruangan New Shipping Address, masukkan address, pergi ke Mywau Apps, pergi ke Support, pilih Warehouse Address dan pilih Mywau A Warehouse. Copy maklumat yang ada dan paste di sini. Setelah selesai, tekan butang save. Anda telah berjaya menambah warehouse address di sini. Ini adalah warehouse address yang telah anda masukkan sebentar tadi. Pergi ke website Alipay188. Di bahagian purchasing, pilih barang yang anda hendak beli, translate kepada English, pilih item yang sesuai dan tekan butang order now. Pergi ke bahagian shipping address, pilih change. Pilih address yang sesuai dengan tempat anda. Jika tiada, pilih use to new address. Tekan butang import address. Pilih import shipping address. Pilih alamat yang anda masukkan sebentar tadi. Tandakan di kotak ini dan tekan butang confirm. Alamat baru anda telah berjaya diimport di dalam senarai Alipay188. Pergi kepada order anda sebentar tadi. Refresh page. Tekan semula change. Tandakan alamat yang anda masukkan sebentar tadi. Tekan butang confirm receipt information. Semak semula alamat anda. Pastikan ianya betul.